Hai Cikgu Salatul. Assalamualaikum. Saya Nur Alif Aliana daripada kelas 5 Ibu Nur Kasih. Saya merupakan salah seorang daripada pelajar Cikgu. Ha, mesti Cikgu tertanya-tanya, kenapa saya buat video ini untuk Cikgu? Sebenarnya, video ini adalah anjuran daripada Ustazah Hani. Kami perlu membuat satu rakaman pendek dan juga satu kad raya istimewa untuk Cikgu. Saya akan bacakan serba sedikit kandungan ucapan yang saya tulis untuk Cikgu ya. Selamat Hari Raya, Cikgu. Saya susun 10 jari memohon maaf dan salah silap kepada Cikgu ya. Halalkan segala ilmu yang Cikgu dah curahkan pada saya. Harap maafkan saya, Cikgu. Saya pun nak cakap yang saya sayang sangat dekat Cikgu sebab Cikgu dah banyak beri tunjuk ajar dan semangat untuk saya belajar dalam subjek matematik. Cikgu, saya nak bacakan satu potong ayat daripada surah Al-Insan iaitu ayat ke-25. Bismillahirrahmanirrahim. Wazkuri isma rabbika bukratan wa asila. Yang bermaksud, dan sebutlah nama Tuhanmu pada waktu pagi dan petang. Pengajaran yang kita dapat daripada ayat ini adalah kita perlu sebut nama Allah pada waktu pagi dan petang kerana itu adalah tanda-tanda kita masih mengingati Allah sebagai hamba-Nya. Bukan waktu itu saja, bahkan setiap waktu pun kita kena ingat Allah. Kerana kalau kita tak ingat, percayalah Allah pun akan perlahan-lahan berpaling daripada kita. Na'udzubillah min zalik. Wallahu'alam. Akhir sekali, saya harap Cikgu suka dengan ucapan kad raya saya ni. Dan saya harap Cikgu dapat maafkan saya ya atas kesilapan yang saya pernah buat selama ni pada Cikgu. Kosong-kosong tak Cikgu? Terima kasih. Akhir kalam, saya nak ucapkan selamat Hari Raya maaf zahir dan batin kepada Cikgu dan sekeluarga. Assalamualaikum. Eid Mubarak Cikgu Salatul.